Pemain sayap Terengganu FC, Faiz Nasir difahamkan telah menyertai satu lagi pasukan yang berpangkalan di Pantai Timur secara pinjaman iaitu Kelantan United FC. Menerusi ciapan wartawan Astro Arena, Zulhelmi Zainal Azam di Twitter, keputusan tersebut dibuat bagi mendapatkan lebih banyak minit permainan. Ini kerana terdapat ramai pemain yang bersaing di bahagian tengah Terengganu FC terutama di bahagian sayap. Persaingan dijangka lebih sengit dengan kehadiran pemain import baru Terengganu dari Uzbekistan, Nurilo Tutasinov. Faiz 30 yang digelar Messi Terengganu telah merekodkan 68 perlawanan bersama skuad Penyu. Untuk musim ini, Faiz merekodkan 9 penampilan dalam semua kejohanan sebagai pemain gantian. Sepanjang bersama Terengganu FC, Faiz membantu mereka bergelar naib juara Piala FA 2018 dan naib juara Liga Super musim lepas.